जन्म जन्म का साथ है दीवाने को सौ सौ बार मैंने जन्म लिए. Saya terkata dekat dia, bukan enam orang kan? Mana lagi lima orang? Mana lagi empat orang? Dia kata, ustaz tahu lah. Tahu. Dia semayang dalam rumah saya. Habis semayang, berikan aku cangkul. Itu benda putih, ha? Dia makin lari atas. Malam, dua malam lepas dalam forum Perdana TV satu, moderator tu tanya, ustaz sebagai anak yatim pada usia 8 tahun, apa perasaan ustaz jadi anak yatim umur 8 tahun? Saya kata, bukan 8 tahun, 8 bulan. Saya jadi anak yatim umur 8 bulan, bukan 8 tahun. Oh, dia kata dia baca dalam Google 8 tahun. Oh, silap tu. Kena pulas telinga Google ni. 8 bulan, saya lahir tahun 72. Bapak saya meninggal tahun 73, bulan 6. Saya lahir bulan 11. Itu saja nak cerita lah. Hari jadi tak lama lah. Jadi kalau nak hantar hadiah, dia alu-alukan lah. Itu maksud dia tu. Faham-faham, tak faham, sudah. Tak. Jadi saya lahir bulan 11. Ayah meninggal, aksiden lori. Pukul apa nama, bulan 6 tahun 73. Lebih kurang gitulah, umur 8 bulan, lebih kurang. Jadi dia tanya saya, apa perasaan? Mana saya tahu. Umur saya 8 bulan, mana ada perasaan ni? Kerja nak teriak. Tidak makan, teriak. Tidak makan, berak, teriak. Umur 8 bulan. Ah, lepas tu dia besar, dia besar, dia besar. Kita tak ada pak. Allah, tuan-tuan, tak ada pak, harap ke mak. Mak pula, adik-beradik pula, anak yatim 7 beradik. Yang kakak hak sulung 12 tahun, saya hak bongsu 8 bulan. Mak pula kerja dia apa? Buat kuih menega. Menega kuih, hantar di kedai. Buat kuih malam-malam, besok pagi pergi hantar di kedai. Tang pergi ambil pula. Laku berapa? Masa terluang dia pergi mengajar orang baca Quran. Mengajar dewan sana, mengajar surau sini, mengajar umah sana. Tahun 70-an. Abang, abang umur 10 tahun ada, umur 9 tahun pun ada. Setiap tahun seorang, mak saya ni pun. Macam mana nak hidup? Jual ubi sengkuang. Sengkuang calik. Apa nak hidup? Jual aiskrim. Naik bersikal. Botong aiskrim, bawa loceng satu. Keteng-keteng-keteng-keteng, masuk dalam kampung. Oh, susah. Susah adik-adik, oi. Adik-adik zaman sekarang ni, handphone seorang satu. Punya senang dalam keadaan kita kata susah. Handphone seorang satu, basikal ajak satu. Oi, baju Adidas, Real Madrid, Salah. Oi, semua ada. Kita lu nak dapat jersey bola Salah tu, tak dapat lah. Duduk betul saja. Depa baju nampak tu, JDT tu, Unicef tu, main nanti. Adik-adik hari ni syukur Allah Ta'ala bagi kita senang. Televisyen ada. Zaman ayah-ayah tok-tok dulu ni nak tengok televisyen, ambil tali, buh besen. Tengoklah tali besen cerita combat. Starring Vic Morrow and Red Jason. Zaman dulu ni. Kena bayar sekupang nak masuk rumah orang. Susahnya hidup. Kadang-kadang tak ada duit nak bayar sekupang tol. Ngendak ukur pintu. Mai anak dia tutup pintu pula dah. Astaghfirullahalazim. Buat macam mana kita tak ada TV? Pi ngendak ukur tingkap pula. Dia mai tutup tingkap pula dah. Zalimnya. Pasal apa? Pasal tak bayar sekupang. Nak tengok combat dengan $6 million. Oh, zaman tu. Susahnya hidup. Saya teringat bila besar adik ni. Darjah satu ke darjah dua? Darjah dua. Saya darjah satu, saya ingat. Mak beli baju raya. Bila mak beli baju raya, nak pergi raya. Kawan-kawan pun datang. Diorang panggil saya Ikram. Diorang tak panggil Kazim. Di Batu Kurau, kampung saya, orang panggil saya Ikram. Kazim ni sejak keluar TV.
Orang pergi cari, mana dia rumah Ustaz Kazim? Ustaz Kazim mana? Tak tahu. Ni yang ni, ni yang keluar. Kalau dah jodoh ni. Oh, ni ikram. Oh, nampak. Kazim dia pun tak kenal. Ikram, insyaAllah kenal. Oh, susah tuan-tuan. Umur dah je satu macam tu, kawan kata, kerum. Jom beraya. Jom kita, mak. Nak pergi beraya. Pergi elok-elok. 4-5 orang geruk jalan rumah ni, jalan rumah ni. Sampai satu rumah. Sampai satu rumah. Anak beranak dia, pak dia semua duduk dekat beranda rumah. Bila dia tengok saya sampai, anak perempuan dia kata apa? Oh, nu mari dah. Dah main lah. Nak ketik tong. Tu main nak ketik tong tu. Saya bila dia kata main nak ketik tong, berhenti. Malu. Orang kata mai rumah nak kutip duit. Kutip tong tu kutip duit lah. Saya pun berhenti. Saya gostan belakang, saya lari. Lari balik ke rumah, cari mak naik atas rumah, cari mak. Mak masa tu duduk di dapur, tengah duduk buh kuih dalam balang. Saya peluk kaki mak saya. Mak saya kata, ha? Kata, pergi raya. Saya kata, tak mau lah mak. Malu. Pasal apa malu pula? Depa kata cik pi nak kutip duit. Cik tak mau. Mak saya bila dengar lagu tu dia pun menangis. Dia turun pelan-pelan, dia peluk saya. Dia kata tak apa, kita raya dua noh. Sejak daripada tu tuan-tuan, saya tak beraya di rumah orang sampailah umur saya dia kata 5. Saya tak pi mana, duduk di rumah. Duduk di rumah saja raya pertama ke, kedua ke, raya ke-8 ke, raya ke-10. Sebab saya tak mau pi, nanti dia kata, saya ni anak yatim, kerja saya ialah pi rumah orang nak kutip derma. Bila saya dah besar, umur 17, umur 18, baru saya pi beraya rumah kawan. Pasal insyaAllah budak 17, 18 tahun tak dapat duit raya lah. Jadi aku main ni bukan duit raya, aku main nak ziarah. Sampai macam tu sensitifnya perasaan anak yatim ni. Susah. Hidup susah. Duk tengok mak duk buat kuih. Duk tengok abang duk meniaga aiskrim. Kita umur kecil. Tak lama lepas tu tuan-tuan, mak saya ni menikah lain pula dah. Masa tu tahun 79, tahun 80. Mak saya menikah baru. Pak tiri saya, nama dia Abu Osman. Ayah kandung Ilyas. Pak tiri ni Abu Osman. Muda 10 tahun pada mak saya. Yang mak saya ni umur 40, dia umur 30. Mak saya ni pula janda 7 anak, pergi menikah dengan dia terang-tang-tang. Abang-abang kalau nak menikah dengan janda lah, agak-agak nak ambil anak berapa? 7, 6, 5, 0. Nak ambil janda jenis apa pula? Janda ada dua. Hak tua, jentu. Hak muda, kak jan. Abang-abang agak-agak nak pilih hak mana. Cik fikir, tuan-tuan. Pak tiri saya pergi pilih mak janda anak 7. Ramai pula. Mak saya terima padahal pak tiri saya ni kerja dia motong getah. Pagi motong getah, malam nega. Petang nega rojak apa semua. Itulah kerja dia. Saya duduk dengan dia. Duduk dengan dia. Dia balik motong ke 11, ke 12. Dia buka lagu Hindustan. Guna rekod piring hitam. Saya duduk sila tengok dia. Sekejap dia duduk pakai kain plekat, baju tak pakai, dia dengar. Janam janam ka satahe divane ko so so bar mene janam liye. Duduk menyanyi Hindustan. Sebab tu saya boleh ingat lagu Hindustan. Hak lama-lama ni orang ingat. Tuan-tuan tak ingat, saya ingat. Sebab tiap-tiap hari asal dia balik motong Hindustan. Asal Hindustan dia balik motong. Sampai saya hafal. Tuan-tuan nak buh lagu apa? Semua saya boleh ingat tuan-tuan. Lagu-lagu hak lama tu. Cihiri pigiri zulfe kehedo tohata dunme. Maaf, ustakhin maaf. Ha, tu lagu DJ dia tu. Maafkanlah, maafkanlah. Semua saya ingat.
Sebab tu kadang-kadang orang tanya Ustaz Kazim ni, bila masa Ustaz Kazim boleh ingat zaman 50-an punya lagu, zaman 40-an, zaman 60-an? Tiap-tiap hari saya dengar sampai jadi hafiz. Lepas hafiz, hafuz. Allah, pak tiri saya ni. Tahun 81 masuk Felda. Felda mana? Felda Sungkai. Dekat Terolak. Nama dia Felda Gunung Besaut. Tahun 81 saya darjah 3. Masuk Felda ni pula tuan-tuan naik Morris. Naik kereta Morris hak lama dan teksi. Dengan tilam atas. Tilam buah atas bumbung. Masuk Felda. Itulah kereta boleh bawa perbek sapu pun. Daripada Batu Kurau, nun, pergi ke Felda pula. Jalan pula tak ada, Masya Allah. Dua-dua berpuluh-puluh batu daripada jalan besar. Nak masuk Felda Besaut, kena lalu jalan gajah. Saya duk lalu jalan gajah tu, gajah duk tepi-tepi jalan. Saya kata, mak, subhanallah, gajah. Waktu tu, 3 tahun, takut apa, semua berani. Tu dia gajah. Besar-besar zaman tu tuan-tuan. Lah zaman semua gajah tak cukup zat. Halus-halus. Zaman dulu jangan. Tahun 81 lalu kot tempat gajah ni. Masya Allah. Felda Besaut. Ayak tak ada. Elektrik tak ada. Jalan tak ada. Yang ada rumah sebiji. Jamban ada. Lubang jamban tak ada. Sampai lah. Zodiac ingat lagi. Jamban belakang rumah ada. Tapi tu. Tangki dah tak ada. Lubang tak ada, kok tu tak ada. Kena korek pula tanah, buh kok pula dah. Oh, masa tu siapa nak berak zigzag? Elektrik tak ada. Saya tengok ramai orang yang tak buat turun tilam, tak buat turun bantai pun. Habis-habis sampai-sampai dia tengok kiri kanan Felda punya rumah, dia belah. Belah, belah, belah. Dia kata duduk di kampung ada ayam. Duduk di kampung ada elektrik, main peda tengah-tengah hutan ni, rimau babi semuanya ada. Tak ada ayak, tak ada api balik tuan-tuan. Tapi kita sabar, buh pelita. Malam-malam pasang pelita, naik jelaga muka. Ayak pula nu di bawah tu. Saya rumah saya nasi malang, duduk atas bukit. Duduk atas bukit, nampak seluruh Felda Besar. Masalah dia memanglah, view bagus. Duduk atas kondominium tu, atas sekali tu tuan-tuan. Tapi ayak tak ada. Elektrik tak ada. Nak mandi kena turun. Nak basuh pinggan kena turun. Seksanya. Mak kata, kita sabarlah. Ni rezeki kita. Pak tiri kata, tak apa. Picok ke lepas sawit, naik basikal orang tua. Saya tak boleh bayang tuan-tuan naik basikal, pi naik bukit, cok ke lepas sawit. Nak beli motor, tak ada duit. Susahnya hidup. Tapi tak teringin nak keluar daripada Felda. Sayang. Ingat senang nak dapat 10 ekar ni. Ingat senang nak dapat rumah sebiji. Ingat senang kita nak dapat rumah sebuah. Susah. Mai 3 tahun duduk. Dah cerdik sikit dah orang Felda. Dah pakai generator. Pakat beli TV semua lah. Titan putih. Mai tengok-tengok TV. Orang periksa lesen pula dah. Zaman tu periksa lesen TV. Pakat kecoh pula, orang main cek lesen, simpan lesen dan jamban, apa nama TV. Orang main tanya, TV ada tak TV? Tak ada. Ada pula, TV ada tak? Ada, tapi ayah soroklah jamban. Astagfirullahalazim. Nak sorok supaya kita ni kata tak ada TV sebab kena bayar lesen masa tu. Oh, susah. Tuan-tuan ayah tak ada, susah sungguh. Depa main hantar tundrang. Bagi lori ayak main hantar. Tiap-tiap hari Senin, hari Khamis dia hantar ayak karat gila. Tah, payah mana depa kutip, kita pun tak tahu zaman tu. Lah, duduk-duduk situ beranak pula mak saya. Dapat adik pula. Saya teringat tuan-tuan bila balik kampung. Nak balik kampung beraya di Batu Kurau. Nak keluar daripada Besaut. Nak keluar ke jalan Slim River, pi sungai tu punyalah jauh. Kereta tak ada, motor tak ada. Mak kata, sekali lagi kamu tumpang. Siapa-siapa nak pi keluar, tumpang. Mak saya dukung adik. Saya bawa beg. Mak saya duk dukung anak ni. Dukung adik ni. Duk tunggu kereta. Tahan. Tahan-tahan berhenti. Tumpang jalan besar.
Naik. Mak kata jangan lupa tu. Tahan siapa mana pun hang tahan je. Kita budak je tiga. Duduk longoi ke tuan-tuan. Bawa beg satu, kain seluar pendek begini nak naik balik kampung. Pak cik tumpang. Anak pergi mana? Jalan sap. Boleh ah. Ha, anak orang asli ke? Eh dak ah, anak orang tak asli. Bukan anak orang asli, saya tak asli. Nampak macam muka saya asli je. Mu naik jalan tu tahu sampai jalan sap. Mak duk tunggu buah pokok. Saya pun pergi kat mak, mak kata sat lagi bah mai. Sat lagi bah mai, sat lagi hantahan. Bah warna apa mak? Bah warna merah. Merah jambu. Merah bukan merah hati. Bah mogah, mogah bas omnibus. Saya pun duduk tepi jalan, duduk tunggu bah. Tengok daripada jauh nampak dah bah merah hati begini tahan. Mak, bah mari dah. Mak saya pun bawa baby ni naik bah. Naik-naik bah tuan-tuan. Oi, nak balik raya mana ada bah kosong. Berdiri pergi ke pintu. Berdiri pergi ke tangga. Saya pun celah masuk juga. Mak saya pun celah masuk saya. Dengan budak dia dukung. Dengan penuhnya orang. Mak saya dukung adik kecil. Tak ada siapa pun bagi kerusi dia duduk. Hak tengok cermin lagi banyak. Hak duk tengok luar lagi banyak daripada tengok mak. Sekali tengok mak pula. Sekali kena bagi pula. Baik aku buat tak nampak senang. Saya pula satu pegang beg, satu duduk pegang besi. Saya duduk tengok, ayah, orang ni tak bagi, orang tu tak bagi, orang ni tak bagi. Yang mak saya duduk dukung baby. Dukung awal-awal tak apa, main panas budak. Kan ada ikon bah. Main panas, budak teriak. Duduk riau tuan-tuan. Mak duduk wujud lah, dah saya duduk tengok, orang semua pakai duduk tengok mak saya. Hak tadi duduk tengok luar tingkap, dia pun tengok teriak saya bau dah. Datang boleh raya saya pun duduk rumah sudah. Pakai duduk tanya. Lagi kuat. Mak saya ni nak bagi senyap lagu mana kalau budak teriak. Bagi nyusu. Mak saya tiba-tiba dia duduk atas lantai bah. Dia selak baju dia. Dia menyusu adik saya di celah-celah kaki orang ramai. Di celah kaki orang, mak duduk sila, mak bagi susu budak. Benda tu depan mata. Saya teriak. Allah, mak ni sanggup korban untuk anak petara tu. Malu dia buang. Yang penting adik ni senyap, yang penting adik ni, anak ni dapat minum susu. Yang duk tengok ni pun kalih kat tingkat cermin tengok luar pula. Seorang pun tak kata makcik, mailah naik. Makcik, mailah duk tempat kami ni. Mak saya masa tu dah 40 lebih lah. Beranak lagi pula. Allahu akbar. Saya tengok mak saya menangis, saya pun menangis. Waktu tu dah je tiga, saya dong azam. Saya kata, mak insyaAllah. Aku tak nak bagi mak aku susah. Aku nak belajar elok-elok. Aku nak jadi orang pandai. Nanti aku bagi rumah kat mak. Aku bagi kereta kat dia. Tak payah naik bas lompat. Azam tu. Tengok semangat mak punya semangat. MasyaAllah, tabarakallah. Habis. Belajar. Bila saya SRP, saya dapat pelajar nombor 3 terbaik di sekolah saya, masuk aliran sains di sekolah saya. Daripada sekolah duduk dalam hutan Felda tu, kena duduk di luar, di Slim River. Sebab Felda tak ada aliran sains, dia cuma ada aliran sastra. Jadi saya pun pindah ke Pekan. Daripada duduk dalam Felda ni, pindah ke Pekan. Duduk dalam Felda ni, seorang je pelajar India, nama dia Mutu Lechmi. Perempuan tinggi daripada saya. Bukan pakai tudung. Nak pakai tudung pun bukan Islam. Bila saya masuk tingkatan 4, masuk aliran sains,
Allah tinggal saya seorang pula Melayu dengan budak tu budak perempuan. Dua Melayu hak lain semua bangsa lain. Oh, jadi kejutan budaya. Depa pula duk cakap orang putih sama-sama depa. Oh, sudah. Aku tak ada kawan. Tak ada kawan, tuan-tuan. Geng-geng bersaut, geng cok kelapa sawit, geng kutik buah relai, geng duk cari buah letup, geng duk cari buah relai masak buat bengkang ni. Buah kelapa sawit tu masak buat bengkang, tuan bayangkan. Buah kelapa sawit tu jatuh ambil oleh rumah basuh-basuh-basuh masak bengkang. Makan berminyak mulut. Belasah lah jadi boleh minta darah. Pi ke pekan tak ada kawan. Oh, sunyi. Kawan pula India cakap orang putih. Cina cakap orang putih. Eh, tapi masa tu biologi, kimia, fizik punya buku tak boleh dalam beg. Pegang oh, nak bagi tahu kita budak sains. Oh, riak tak kira lah. Tak ada yang bodoh. Saya masa tu saya sunyi, saya tak ada kawan. Saya berhenti. Habis ni, habis waktu sekolah tu, saya duduk depan pondok bah tu. Nak balik rumah sewa. Duduk seorang-seorang saya. Saya tengok satu Mitsubishi Galen berhenti kat depan, reverse balik. Saya kata aku kenai Cina ni. Dia buka tingkap ni. Kasim, marilah. Oh, cikgu. Cikgu nak ke mana? Masuk je lah. Cikgu boleh hantar ke rumah sewa kamu. Saya pun masuk. Macam mana kamu sekolah, Salim? Tak biar cikgu, tak ada kawan. Sunyi lah, biasalah. Sekarang macam inilah, cikgu mau tolong kamu. Kamu balik-balik bersaut. Kamu tak payah ambil aliran sains, kamu tukar saja aliran sastra. Kamu masuk balik bersaut. Macam saya mana pandai cikgu nak pergi sana tukar-tukar, saya tak pandai. Tak apa cikgu, uruskan. You ikut saja. Cikgu cakap dengan mak saya boleh? Boleh. Sekarang tak payah balik rumah sewa, kita balik bersaut. Naik kereta dia tuan-tuan. Makcik, saya akan uruskan Kazim balik bersaut. Makcik setuju? Baik pada cikgu, baiklah pada makcik. Nama cikgu tu cikgu Tam. Sekarang jadi lecturer di UiTM Arau dan Benjin lah. Dia yang bawa saya balik ke Federal Bersaut. Dia kata, saya mau latih kamu jadi ketua pengawas. Boleh? Boleh, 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 boleh. Datang pula satu Ustaz Bashir pula, Kazim, ana akan latih enta sebagai seorang penceramah. Boleh, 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 boleh. Sekarang enta itu nampak itu Padang, nampak Ustaz. Pergi cakap seorang-seorang di Padang. Biar betul Ustaz. Pukul 12 tengah hari, tuan-tuan, saya duduk cakap tengah Padang. Tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan, tukar yang lama, beli yang baru, seorang-seorang. Orang Feda pakai duduk lalu kat, apa hal kat Zim? Ni gila ke apa ke? Duduk seorang-seorang bercakap, tuan-tuan. Ustaz Bashir ni meninggal 4 bulan dah. Dia kena kanser, tuan-tuan. Meninggal dah. Dia pengetua sekolah menengah di Taiping. Sebelum dia apa nama meninggal baru ni. Dia yang latih saya boleh bercakap. Akhirnya saya wakil sekolah pidato Piala Diraja. Dia latih saya jadi wakil masuk pada syarahan agama peringkat negeri. Saya wakil negeri Perak, tuan-tuan, ceramah. Wah, pakat terkejut orang. Daripada budak yang tak buat nak sehat ni, tiba-tiba jadi ketua pengawas. Orang lain tak pakai kot, kita pakai blazer pergi sekolah tengah-tengah hari, felda. Allah, tuan-tuan, alhamdulillah lah bila Riza SPM best student. Best student. Orang lain minta ni, orang lain minta ni, orang lain minta ni, saya jumpa mak. Saya tak mau lah mak. Sambung belajar ITM ke tingkatan 6 ke, tak mau. Kamu nak pergi mana? Ha, nak pergi mana? Nak masuk sekolah Arab boleh mak, sekolah Arab. Pak, siapa yang saya nak masuk sekolah Arab? Sebab saya tengok abang saya masuk TV. Masa tu, tahun 89, abang saya ni, dia buat syair masa majlis sambutan Ma'al Hijrah peringkat kebangsaan. Siaran langsung, saya duduk tengok dalam TV ni. Dia dah beritahu lah, lepas ni mak, tolong tengok TV. Cik nak baca syair sajak hari Ma'al Hijrah yang pertama sekali. Saya tengok dia pakai baju Melayu, duduk pakai setajak, kita duduk. Oh, sudah dah ni. Satu hari aku pun nak jadi macam dia.
Nanti datang bulan Ramadan, tadarus Al-Quran, abang saya juga baca Quran, ngongang-ngongang baca Quran. Dalam hati saya kata, aku pun nak jadi macam dia. Dia boleh masuk televisyen. Sebab? Sebab dia hafal Quran. Dia duduk di pusat Islam, dia hafal Quran di pusat Islam, masuk TV tiap-tiap hari. Saya kata, mak, saya nak jadi macam abang, hafal Quran macam dia juga. Mak kata, terpulang ke hang. Bawa beg satu, masuk sekolah Arab. Umur masa itu 18 tahun, cikgu ustaz tu tanya, ada kelas bahasa Arab sebelum ni? Tak ada. Ada asas? Tak ada. CJ apa ada? SPM. Boleh tengok CJ? Boleh. Bahasa orang Perak sebut, bapak. Dia tengok-tengok CJ tu, bapak. Kenapa ustazah? Tak ada apa, tak ada apa. Tak bapak macam mana? Ya ini satu, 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 satu. Semua satu. Tu yang dia kata bapak. Kira teruk, kira hebat lah bapak ni. Kalau tak apa hebat, mak. Beza sikit tuan ni. Orang Perak kalau hebat, bapak. Ha, tu kira hebat bersuara tuan. Kenapa Rizal yang cantik macam ni masuk sekolah Arab? Sebab saya nak mengaji agama. Eh, kamu tahu tak, kamu masuk sekolah ni, kamu tak ada basic bahasa Arab, kamu kena start daripada ibtidai tau, daripada permulaan, tau? Mak dah habang. Kamu tahu tak kamu kena campur dengan budak-budak 9 tahun, 10 tahun, 13 tahun? Tahu? Kamu tahu tak cikgu yang ngajak kamu nanti sama umur dengan kamu? Tahu? Tak ada masalah. Lah, masuk ibtidai tuan-tuan, saya paling tinggi dalam kelas. Hak lain 9 tahun, 10 tahun, tak apa. Janji aku boleh masuk balik kelas. Belajar pada awal balik. Oh, ni cerita tahun 90 tuan. Saya tak boleh ingat ada dua anak dara umur 13 tahun. Comel lah. Saya dah tengok dia pula comelnya budak-budak ni 13 tahun. Kecil. Bila saya sambung belajar di Mahat Tahfiz, tak lupa, tak jumpa lah budak-budak ni tuan-tuan. Mereka pun tak tahu, tiga tahun buat dah. Bila abang saya menikah, saya tengok isteri dia. Macam kenal ya budak ni. Dia kata, tak kenal apa, kita satu kelas tu. Ha? Satu kelas, hak mana? Hak comel-comel tu, astaghfirullahalazim tuan-tuan. Boleh pergi menikah dengan abang saya pula. Tu dia kata, dunia ni kecil sungguh, tahu. Sik baik tak ngorak dia. Jadi kak ipar pula ni. Saya belajar sekolah Arab balik, Allah tak duduk seorang-seorang. Mak hanya bagi RM50 sebulan. Pandai-pandai mula nak hidup tahun 90. RM50 sebulan, pandai-pandailah hidup. Habis-habis sekolah Arab, ambil senawi, saya masuk sekolah tahfiz. Belajar tahfiz Al-Quran. 2 tahun saya boleh hafaz 30 juzuk. 30 juzuk hafal. Alhamdulillah. Bila dah dapat diploma, nak sambung ijazah, mak saya kata, Kazim, nikah. Mak muda lagi mak, baru 22. Nikah! Baik mak. Oi, kalau sudah dipaksa, apa boleh dibuat? Saya kata pula, mak, tak ada duit. Mana ada duit? Mak bayar. Tapi ada duit besok ganti balik. Baik. RM5,620. Hantaran nikah orang pergi raya. Saya tak kenal isteri saya. Tak pernah dating, tak pernah jumpa, tak pernah tengok keluarga dia, tak pernah. Hari nak menikah tu baru pergi. Zaman tu mana ada telefon tuan-tuan. Oh, handphone tak ada apa. Mak duduk depan dengan pak menakan, saya kereta nombor 2. Masuk jalan Bukit Raya tu, jalan kecil. Jalan kecil tuan-tuan. Bila selisih, mak lepas, kami tak lepas. Bila dah lepas, tak mana pula mak ni. Ya Allah, rumah pengantin pun tak tahu. Tengok-tengok ada kenuri. Saya kata kat kawan saya, pergi. Parking 3-4 kereta belakang saya. Buat keluar hantaran. Naik motor satu pakcik. Dia kata apa? Hei, bukan sini. Depan lagi. Astaghfirullahalazim. Tuan-tuan bayangkan kalau saya duduk bersila rumah pengantin tu. Tak masuk harian metro tuan-tuan. Pengantin sila rumah. Bagus punya duduk sila. Masuk balik. Pakai apa? Masuk apa hantaran balik. Jalan lagi pula. Masa nak akad nikah.
pak dia silap. Pergi tanya pengapit. Pengapit kata, saya bukan nak kahwin pak cik ni, dia nak kahwin. Loh, memang tak kenal tuan-tuan. Orang tua tu tak kenal, saya pun tak kenal orang tua. Habis-habis akad nikah, tinggal saya seorang. Hak lain semua balik lah. Apa aku nak buat ni, nak kawan dengan siapa pula ni? Hak bini pula, aduh, dapok. Nak nyembang dengan siapa, tak kenal. Tengok-tengok orang main lori syarikat, syarikat pinggan mangkuk, syarikat ni. Kira sewa kemah ni. Saya kata, kesian mereka ni, duk angkut meja, angkut kemah, tak ada orang. Saya pun turun tangga, pi tolong. Tolong akad, pak mertua main. Nak hantar mana pula ni? Tak tahu. Tak tahu. Banyak kot orang tepah ni musim-musim ni. Tak tahu. Dia ingat saya pekerja kemah tu tuan. Astaghfirullahalazim. Saya nak kata apa? Tak tahu. Mana tepah? Punya tak kena entah ni. Ni cerita menikah. Tahun 96. Dapat anak seorang. Oi, masa tu bahagia. Berlari berkejaran. Lupakan segala duka. Sampai dapat anak. Anak tu umur so adik-adik kita tadi setahun lebih. Saya pun daripada duk ceramah di dewan, di pejabat, masa tu tak biasa-biasa ya ceramah ni dekat masjid-masjid. Satu kem askar dia panggil saya buat kuliah subuh. Kira mulai kuliah subuh. Saya pergi Long Ranger masa tu. Pergi. Sampai di rumah pukul 9 pagi duk nyanda pening kepala. Dada ni pedih. Aduh. Sepak ni nak muntah pula ni. Mama. Mana besen tu mamai? Nak muntah pula dah. Dia bagi besen mangkuk. Buh paper. Muntah. Muntah keluar darah. Muntah keluar darah. Daripada besen, mama timba mai. Timba pula. Muntah darah hidup ni. Masya-Allah, pasal apa pula ni? Bukan muntah keluar nasi lemak ke apa, kalau keluar darah tahun 97. Depa bawa saya pergi hospital, duk hospital, doktor kata tak ada penyakit, cuma ada jangkitan virus. Tu hak darah dak keluar tu apa? Berembuk. Jangkitan virus. Balik duduk rumah. Duduk rumah tak boleh bangun, tidur, makan tak boleh. Baju tak boleh pakai. Dada ni macam kena belah. Macam kena toreh. Punya sakit. Aduh, apa benda sakit ni ya Allah. Tiap-tiap petang, satu perempuan akan datang dekat pintu rumah saya tu. Dia berdiri dekat pintu, padam muka. Ceramah mengatakan ke orang, padah, dia gelak, hehehe, dia gelak. Saya tak mau ikut dia gelak, takut lagi makcik-makcik, takut balik. Rumah saya, rumah sewa saya, RM130, nikah tahun 94, rumah sewa saya, rendah pada surau tuan-tuan lagi. Dia sama tinggi dengan tiang ni, bila saya berdiri, saya boleh pegang tiang. Itulah rumah saya, saya duduk di bawah, tuan rumah di atas. Nama dia rumah Abang Ali Kasim Selamat. Tentu-tentu ingat cerita ibu mertua aku, Abang Ali meminta sewa. Cik Kasim duduk sini sebulan satu sen sewa, Abang Ali tak minta. Ni ada dua orang main nak sewa baru punya. Jadi cik Abang Ali harap Cik Kasim keluar lah. Harap Cik Kasim faham mana? Saya faham Abang Ali. Nampak tu. Itu cerita ibu mertua aku. Rumah saya macam ibu mertua aku, cuma tak bongkok macam Kasim Selamat. Punya susah RM130 sewa. Pak cik hak atas rumah main duk tengok. 6 petang dia main. Kawan saya balik pada Mesir, dia main tunggu saya. Dia kesian kat saya, dia tunggu duk tidur sebelah saya. Rumah satu bilik, dia tidur kat luar dengan saya. Saya duk kat luar. Duk baca Quran jampi saya lah malam tu. Bayar bangkit pagi besok tengok dia tak ada. Saya telefon ni, hang pergi mana? Kata nak teman aku. Tak boleh. Aku tengah tidur main menatang pa tu, main kangkang atas aku dengan bulu hitam, aku takut aku lari balik. Allah tuan-tuan, lepas 6 hari pak mertua saya ambil daripada Kedah buat balik ke Kedah.
Berubat di Kedah, sebulan tak boleh makan. Sebulan tak boleh bangun. Saya boleh buka mata, kurus kering lah. Daripada badan masa tu berisi tembun, jadi kurus. Jadi kurus. Sebab tu abang-abang, akak-akak di sini, kalau ada rasa nak bagi kurus badan, minta santau. Itu petua paling mujarab nak bagi kurus. Jadi kering saya tu. Jadi akak-akak yang mana gemuk ni, cuba malam ni cuba minta, ya Allah, nak santau. Dalam sebulan insya-Allah dia kurus. Kalau tak kurus, dia memenuhkan kubur, satu lubang lagi penuh. Ha, tuan-tuan, oi, masa tu orang kampung main baca Yasin. Saya duk ingat kan, depa main baca Yasin orang masjid. Kepala dia tu imam. Kita baca lah, minta Ustaz Kazim kita sembuh. Yasin wal Quranil Hakim. Dia tengok tau, mati dia. Tengok mata duk kelik ke? Ada lagi dah, sama-sama. Zalim tu imam ni tuan. Oh, macam-macam orang berubat. Macam-macam tuan-tuan, sakitnya pegang tak boleh, pakai baju tak boleh, makan tak boleh, tidur tak boleh. Sampai satu malam saya mimpi. Satu tok guru mai. Dia kata, Kazim, orang sihir ke hang? Lah, aku tunjuk ke hang, siapa dia? Dia ambil paku macam dart tu, dia lempang kat dinding. Satu gambar, paku nombor 2, paku nombor 3, sampai 6 paku. 6 gambar, 6 orang ni lah yang sihir ke hang. Seorang perempuan, 5 lelaki. Tu nama dia 6 jahanam. Dia kata, besok hang cari 7 benda ni, hang mandi dia, insyaAllah dengan izin Allah sembuh. Pukul 4 pagi tu saya duk khabar isteri ni. Mama, tulis ya, tulis. Dia pun tulis. Besok tolong cari bagi mandi abang. Pukul 11 tuan-tuan saya boleh duduk. 11 pagi besok lepas mandi boleh duduk. Minta nak tengok anak, tak boleh pegang sebulan. Lepas letak anak tu, nak nasi, lapar. Baru minta nasi. Sebulan, 2 bulan rehat. Ceramah balik. Kuliah balik. Ceramah balik tuan-tuan. Tahun 99, tahun 2000, saya pindah rumah. Dapat beli rumah teres. Tak ada lah rumah kasing selamat lah. Saya pun panggil lori pergi angkut. Kushen semua dah angkut. Mai 2 suami isteri. Boleh jumpa ustaz tak? Boleh. Masuk lah. Pergi duduk bawah kat air, kerusi tak ada. Pindah lah. Pasal apa tu abang? Kami mai ni nak minta maaf. Pasal apa? Ustaz sakit hari tu, kami yang sihir. Kami yang sihir ustaz. Eh, saya kata lama dah saya tahu. Loh, ustaz tahu lagu mana? Mesti mereka kata saya bomo. Padahal saya mimpi mereka. Hak saya nampak dalam mimpi, perempuan tu dia lah. Laki dia tu pun salah seorang daripada mereka berlima. Saya tak kata dekat dia, bukan 6 orang ke? Mana lagi 5 orang? Mana lagi 4 orang? Dia kata, ustaz tahu lah. Tahu. Mesti dia kata, power gila ustaz. Saya kata, kalau akak tak mai, abang tak mai pun, saya ampunkan dunia akhirat. Saya tak simpan dalam hati. Laki dia mai peluk saya, meletup tulang saya. Badan besar tu, tahu ragam. Yang tak peluk saya, bini dia. Saya maaf dunia akhirat, saya tak simpan. Cuma saya nak tanya satu ya. Berapa ringgit abang upah? 30,000. Nak bagi ustaz jalan. Sami minta maaf dunia akhirat. Saya maafkan. Saya tak simpan dalam hati. Dia minta maaf ikhlas. Saya pun ikhlas maafkan dia. Apa tanda dia ikhlas? Mana saya mengajar, dia mai duduk depan sekali. Bawah meja saya mengajar. Kalau tak ikhlas tuan-tuan, dia tak mai.
dia betul-betul ikhlas. Duk main mengaji. Apa tanda saya ikhlas pula? Satu malam saya tanya dia, "Abang, besok free tak malam tu?" "Free tak?" "No." Bawa saya, driver saya cuti. "Boleh." Pukul 6 datang naik Mercedes. Mercedes dia. Sejak hari tu jadi driver saya pula. Dia pernah sihirkan saya, dia pernah sihirkan saya, saya maafkan dia. Lah dia driver, saya duduk belakang. Sampai dia mati, saya mandikan mayat dia. Yang ni yang saya buat inspirasi daripada cerita ni, saya buat filem Zim Zim Ala Kazim ni. Nanti tuan-tuan tengok dalam filem ni macam mana kita buat. Kalau boleh dapatlah sehari 1 juta. Macam Mak Kilau juga, entah, lebih kurang. Tu perasaan angan-angan Mak Jenin nama dia, entah. Allah tuan-tuan, oi, ni cerita. Cerita. Saya duk pindah rumah baru ni pula, hak lain pula jadi. Pak mertua mai, dia bangun pukul 3 pagi nak pergi beli ayam, kaki duk berjalan dalam rumah. Kaki hak lutut. Kaki, badan tak ada, lutut dengan sampai ke bawah berjalan, duk gedak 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 lari orang tua. Orang main lempak air kencin. Orang main simbah cuka nak bunuh saya. Oh. Sampai saya sakit, asal nak keluar sakit, asal sakit nak keluar. Pakai baju jubah nak mengajak ni tuan-tuan. Pengsan depan pintu. Usung balik duduklah kata-kata balik lemah pula. Hak tu saya teruk sakit. Sampai tak boleh mengajak di masjid batu, masjid janggih lapar. Saya berubat mata tuan-tuan. Lah-lah ustaz yang berubat saya, Ismail Kamus kata, "Hang berubat diri hang sendiri. Hang pi belajar, hang pi berubat diri hang sendiri." Sejak tu saya pi belajar tuan-tuan. Mana ada ustaz yang mengajak perubatan, saya belajar. Saya tadah telinga, saya tanya habis-habis. Kalaulah saya tak sakit tuan-tuan, saya tak belajar perubatan. Kalaulah tak sakit hari tu, saya tak belajar sampai ke keruh, sampai ke baling, sampai ke sik, cari tok guru pondok, sampai ke bagan datuk nak belajar ilmu perubatan. Alhamdulillah. Sebab tu kalau abang-abang nak belajar ilmu perubatan, minta sakit. InsyaAllah. Alhamdulillah. Satu benda, saya pergi ke sik tok guru ni. Saya pergi mengajak, dia panggil saya pergi rumah ni. "Minum, makan, main. Cakap belah sik, belah beling. Mari makan." "Ni, ustaz, nak tanya ke ustaz, ada masalah tak?" "Masalah apa?" "Saya ni, asal nak mengajar sakit. Asal nak keluar rumah sakit. Asal nak keluar je sakit. Asal sakit nak keluar. Jadi lembek tak boleh buat apa. Kacau sungguh." Dia kata, "Dah mu bodoh." "Oh, sudah. Dah mu tu bodoh." "Bodoh pula dah," dia kata kat aku. "Bodoh pun bodoh lah. Jalah saya bodoh tuan." "Mu aku kata bodoh pasal apa? Jing ni, dia diamanahkan, disuruh dan dia akan buat apa yang dia suruh. Kalau dia suruh pergi rumah Ustaz Kazim, bagi dia sakit, jangan bagi dia mengajar. Sebab tu bila tiap-tiap kali mu nak mengajar, mu pengsan. Betul tak?" Betul. "Sekarang ni mu jangan cakap mu nak pergi mengajar. Mu cakap mu nak pergi main bola. Tu aku kata mu bodoh. Mu tipulah jing tu. Jing tu dia meluruh benda." Balik ke Ipoh besoknya, pakat dengan reba. "Ustaz, main bola? Jom." Pakai jubah buat beg. Tak pengsan tuan-tuan. Padah muka jin kena tipu tuan-tuan. Sebab tu akak-akak abang-abang di sini, kalau ada satu benda, nak pi kedai malas, asal nak menego malas, sihir pun malas. Jangan cakap nak pi kedai. Nak pi menego rojak ke apa semua tak payah. Cakap pi tengok wayang. "Okey leha, bye bye. Abang tengok wayang dulu. Jin pun tengok. Ah, tengok wayang. Jalan. Oh, sebab tu jin kalau dia ada hantu raya ke apa ke, selalu tok bomo ni akan ambil jagung dia rebus. Bila dia rebus, dia bawa hantu raya tu pi belakang rumah dia, dia tanam. Dia kata kat hantu raya tu, "Selagi jagung ni tak hidup, hanya jangan balik. Hang tunggu sini.
Dia tunggu sampai kesudah. Pasal apa? Mana ada jagung rebus hidup? Sebab tu tuan-tuan, kita ni kena cerdik lawan dengan jin. Sebab tu saya tak percaya jin bila orang tanya. Orang ambil lada hitam pun celah kuku tu. Cakap! Mai dari mana? Cakap! Saya tak percaya langsung tuan ni. Dia boleh bohong. Kalau kita bohong, dia lagi bohong. Cakap! Hang dari mana? Tak mau. Aduh. Kalau tak mau aku bunuh hang. Aduh. Tak jaya lah. Cakap siapa tuan hang? Tak mau cakap. Cakap. Ada dekat surau. Surau? Wah, sudah. Dia boleh tuduh pengerusi boleh, tu imam boleh. Yang mai ceramah minggu lepas, Ustaz Kazim. Wah, sudah tuan-tuan. Itulah cara dia, dia nak bagi kita bergaduh. Yang tuan-tuan duk percaya kejadah apa? Buang masa. Dah dia sakit, hang ubat saja. Jangan tanya, hang kacau pak saya apa? Hang kacau dia pak saya apa? Orang siapa ni, orang siapa tuan hang? Tak payah tanya, dia boleh petik mana-mana saja. Satu lagi, dia bukan masuk hantu. Dah tuan-tuan pergi ambil lada hitam, pergi letak celah kuku dengan isi, memang sakit gila. Gila pun tak sakit macam tu. Ada yang pergi tak paku pula, cepik. Mai mana cakap? Masa tu sakit, siapa-siapa kita sebut. Sakit, siapa tuan? Sakit, Ustaz Kazim. Ustaz Kazim, ha, nampak? Ustaz Kazim buat dia, ha, letih tu bumbung tu. Apa cerita ni tuan-tuan? Allah tuan-tuan, oi. Macam-macam penyakit saya tengah makan nasi ulat. Tengah-tengah makan nasi, satu suap makan, dua suap makan, tiga suap ulat. Lempak atas lantai, nasi. Duk dalam pinggan, ulat. Saya tanya isteri saya, mama ni nasi bila ulat banyak ni? Lah baru sat-sat tanah. Malam tu tak boleh cakap. Sebulan. Tak boleh cakap, tak boleh duduk, tak boleh apa bulan. Ingatan tak apa baik. Saya tak boleh ingat nama anak. Tak boleh ingat nama sebulan tu sakit. Allah. Orang mai berubat ni beratok. Selalunya kita beratok jumpa doktor. Tak, doktor berubat, beratok pula. Lepas orang next, dia pula masuk. Bomoh pula masuk ni. Ada hak penjuru, penjaga empat penjuru alam. Saya maha guru ni, penjaga empat penjuru alam. Saya datang nak merawat Ustaz Kazim. Oi. Pak penjuru alam dia jaga. Dalam hati saya kata, dah hamai siapa jaga pula? Siapa jaga empat penjuru hamai sini? Ada tuan-tuan oi, minta buah nyok ku satu pagi. Mana nak cari buah nyok ni? Yang paling saya tak boleh lupa, sebiji macam cerita hantu Kak Limah. Indon. Saya datang mengubatin Bapak Kazim. PA saya kata pula, bapak Ustaz Kazim dah meninggal. Itu bapaknya. Oh, sudah tuan-tuan. Itu bapaknya Kazim. Ini bapak Kazim. Ya. Oh, sudah. Tuan-tuan tengok ada cerita hantu Kak Limah. Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu, enggak sampai terusan Suez. Ah, macam itulah tuan-tuan. Main mana pula? Dia semayang dalam rumah saya. Habis semayang, berikan aku cangkul. Dalam hantu Kak Limah, carikan aku ayam hitam, bulu-bulu hitam, kasar-kasar gitu. Wah, itu cerita hantu Kak Limah. Dia pula berikan aku cangkul. Cangkul? Pukul 12:30 tuan-tuan, dia cangkul depan halaman rumah saya. Dia korek-korek punya korek, sap. Bunyi pula tu, sap. Bangkai anjing dia buat keluar. Sekarang saya minta permisi dulu. Saya permisi ya. InsyaAllah Ustaz Kazim sembuh. Siapa pula yang pergi tanam bangkai? Ini pun tuan-tuan akan dibuat dalam filem nanti ini. Cuma kita tak tukang. Kita tukang anjing tu jadi binatang lain. Kok anjing ni cukup sensitif dengan bangsa lain. Tu inspirasi filem. Besok pagi saya sihat tuan-tuan. Tak siapa tanam pula depan rumah saya ni. Masa tu saya jadi imam masjid. Oh, Allahu Akbar. Mengajak masuk bulan Ramadan. Masuk bulan Ramadan tuan-tuan. Kencing saya 30 kali sehari. Sak-sak kencing, sak-sak kencing, sak-sak kencing. Masuk hospital.
Pasal apa? Kencing kerap. Allah, aku tak larang nak kencing dah lah. Nurse bagi dekat saya tu koler, suruh kencing. Koler ni kena sebut elok-elok, kok silap sebut pun tak. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Saya tak gamak nak kencing dalam natang tu. Aku nak turun pergi jamban. Turun katil pergi jamban. Lalah duduk sebelah jamban. Tak larat nak kencing. Sehari 30. Satu malam. Mai 3 pagi. Tak boleh kencing pula dah. Allah sakit. Tak boleh kencing. Tolong. Nurse. Oi. Nurse bagi saya minum air garam. Masuk ke sini. Lagi sakit tak boleh kencing. Pukul 3:30, 4:30 saya kata hang panggil doktor hang cepat, aku dah tak tahan dah. Doktor mai dia tebuk tu tuan, bum keluar ayak. Ah lega. Apa menatang pula lah ni, tak boleh kencing pula dah. Kemarin hang kencing banyak lah, tak boleh pula dah. Besok masuk MRI, duduk dalam tu. Adik-adik kalau nakal buat duduk dalam MRI. Jangan keranda. Tidur lah tu sejengkal air luas dah. Mana nakal ni surah pergi hantar bayar 1,500 duduk dalam tu. Nurang dalam tu. Keluar doktor mai. Kita sudah buat MRI ha? Sekarang ha? You punya atas ini ha? Atas pada itu saluran kencing ha? Dia ada satu macam macam dia putih. Mungkin itu yang menghalang ha? You kencing ha? Apa benda tu doktor? Saya tak pasti tu, tapi maybe something like cancer or something. So apa cadangan doktor? Kita sudah bincang, kita akan keluarkanlah dia. Doktor nak operate ke atas. Kita tak operate sebab risikonya lagi besar. Kita ambil risiko yang kecil lah. Apa risiko kecil tu cadangan doktor? Kita akan masukkan dari saluran kencing. Tuan-tuan nampak tak mikrofon saya ni? Kebetulan tuan-tuan. Akan masuk daripada saluran kencing, kabel masuk, tarik buat keluar. Saya bila dengar nak masuk melalui saluran kencing, kabelnya besar mana doktor? Takkan besar benang. Ha, abang-abang kalau saya sebut ni, ngilu tak rasa? Nyilu ni, hak mana tak ada perasaan je tak nyilu dia bodoh. Nyilu gila, baru dengar cerita. Tanya doktor second, macam mana doktor? Buat, dia orang pakar. Tanya doktor kawan saya India, macam mana? Buatlah, itu untuk kebaikan, maybe cancer lah. Buatlah, buat. Serah diri tuan-tuan. Lepas serah diri, operate 2 hari saya. Tunggu doktor tu. Mana tak datang-datang, dia bawa report. Dia datang. Macam mana doktor? Selepas operate. Kita sudah masukkan. So, bila kita masuk, kita tengok dalam monitor kamera, TV. Itu benda putih, dia makin lari atas. Lagi kita jolok, lari atas. Sudah tuan-tuan. Jadi kita sudah takut. So, you tak boleh keluar. Tak boleh keluar. Habis tu pun nak buat, kita sudah bincang ha? Kita membuat lagi sekali masuk, tak payah, aku terajar kamu kan? Ha? Ingat aku ni tingkap kan? Masuk keluar pintu apa kan? Tuan-tuan, seksanya tak boleh kencing tuan-tuan, berpuluh-puluh hari. Tapi mengajar tetap mengajar. Saya pakai jubah masa itu. Dalam jubah tu ada beg air kencing. Orang tak tahu. Habis-habis ceramah lari apa Ustaz Kazim lari ni? Air kencing. Sebab tu berhati-hati dengan orang pakai jubah. Kita tak tahu dia ada apa. Tak beg air kencing ke kantung apa kita pun tak tahu. Seksa. Sampai sekarang. Tak pernah sihat saya. Asal orang jumpa saya, Ustaz sihat. Padahal dia pun tak sihat. Saya tengok dia teruk dah saya. Dia lumpuh, strok. Jumpa saya. Ustaz sihat. Sihat, abang tak sihat, abang strok. Dia pula sibuk tak.
baru ni saya forum perdana TV satu tu di Universiti Malaya, jumpa dengan profesor. Dia tanya saya, "Ustaz sihat?" "Sihat, alhamdulillah. Tapi doktor, saya tak layan sakit saya." "Ni yang terbaru doktor," saya cakap. "Ini tangan saya yang terbaru. Forum perdana Khamis malam Jumaat. Hari Rabu saya dapat yang ni," saya kata. "Tentu nampak tu. Nampak Tuan Imam, Tuan Haji. Ha, nampak kan? Ni. Tuan-tuan nak kata apa? Cakar ke, torek ke, apa? Nampak Haji? Yang merah tu nampak? Ni. Ingat tengok merah tu lah tu wayar. Ni kat tangan saya ni. Ha, ni dia. Ini hak terbaru ni dalam bulan September tahun lepas sampai sekarang. Apa dia buat? Kau suka dia. Dia nak toreh sana boleh, dia nak kutih sini boleh, dia nak kolek sini. Ini dia buat tangan saya ni. Sakit tangan ni akan jadi hitam, akan jadi hodoh. Kebetulan hari Khamis petang tu saya jumpa doktor di Serdang. Saya tunjuk kat dia. Dia no answer. "Saya dah buat ambil rambut, saya dah ambil kuku, saya dah ambil daging, saya dah ambil darah, saya dah ambil kulit untuk check. Tak ada jawapan. Semuanya negatif. Tak ada bakteria, tak ada parasite, tak ada scabies dan sebagainya." Tiba-tiba dia luka. Luka pula kau suka dia. Ini luka ni waktu saya nak mandi, nak sembahyang asar, pukul 4:30. Dia mai. Ini benda pelik kan. Tapi bila saya cakap, orang kata Ustaz Kazim proper. Ha, itu kelentong Ustaz Kazim tu. Dia siapa? Dia tak pergi jumpa doktor. Apa lah hutang aku tak pergi? Habis pergi lah. Ni. Ustaz ni kami jemput Ustaz ceramah. Yang Ustaz cerita pasal hai Ustaz pasal apa? Ni mukadimah. Intro belum ni. Sabar Ustaz lu. Ni tuan-tuan. Tak selesai ni. Bila nak selesai? Adakah di tangan saya satu badan tuan-tuan? Kalau saya buka badan saya ni, buka seluar saya ni, lari tuan-tuan. Duk tengok luka macam ni. Yang hak tuan-tuan tengok dalam Facebook tu, hak duk jadi biji-biji tu, itu berlakon. Tapi realitinya lebih kurang macam tu lah. Ha, dia daripada benda ni. Kita nak kata ni kencing mana? Ni bukan kencing mana. Jadi, adakah saya heran dengan benda-benda ni? Adakah saya susah hati dengan benda-benda ni? Ya, saya susah hati. Siang kat orang rumah saya, kalau saya tak mengajar, apa jadi pada sekolah saya? Saya susah hati. Tapi jauh di sudut hati saya, ini adalah ujian Allah untuk saya. Ayat yang saya baca tadi, orang pernah cekak saya ni. 6 orang cekak saya habis saya ceramah. Waktu tu saya seorang. Ada yang ambil pisau ke apa, dia toreh kereta saya daripada depan sampai ke belakang. Toreh punya dalam tuan-tuan. Aku, kami jemputan ceramah, bukan mengatakan kat kami. Tuan-tuan. Ada yang bubuh pisau belik, letak tengah-tengah jari ni, waktu bersalam, dia toreh tangan tuan-tuan. Nasib baik, syukur pada Allah, Allah jaga saya. Elok dia nak salam tu, pisau tu jatuh, orang duk berebut nak salam. Rupanya ada hikmah juga orang berebut salam. Bila berebut pun tolak jatuh. Tengok-tengok dia lari entah. Dia nak toreh tangan ni sebab sebelum tu dia dah hugut saya dah. "Mai tempat aku jaga hang. Tak muka tangan hang mampu aku buat." Ui. Ada yang mai di rumah tuan-tuan bawa cuka. Buhulan botol nak simbah saya. Saya panggil polis mai. Saya ingatkan dia melawak. "Oi Kazim, aku nak pergi rumah hang. Datang nak buat apa? Aku simbah muka hang. Apa salah saya bang? Pak saya hang punya ceramah, bini aku selalu kutuk aku. Saya, aku ni tak tanggungjawab lah, akulah aku. Aku benci kau." Rupanya isteri dia tengok rancangan kalau dah jodoh. Jadi isteri dia tengok, "Abang cuba tengok Ustaz Kazim cakap tu. Abang cuba tengok Ustaz Kazim cakap tu. Sikit-sikit hang je. Aku simbah muka hang." Saya kata kalau abang rajin datanglah. Saya kata dia melawak je. Rupanya betul-betul tuan-tuan dah depan rumah dah. Silap saya panggil dia.
macam-macam tuan-tuan, oi orang buat. Ada saya kisah. Ini saya fikir apa? Saya fikir akhirat. Saya mai daripada Ipoh, dah set dalam kepala otak saya nak mai tempat tuan-tuan. Driver saya, PA saya dah siap, dah wish. Tekan saja apa semua ni, dia bawa lah mai sini. Saya niat nak mai tempat tuan-tuan, maka sampailah di sini. Jangan hang kono ke tempat lain, jam tarah mana pun sampai juga insya-Allah. Sekarang ni kita duduk dalam dunia ni, kita nak pergi ke mana? Kita nak menuju pada siapa? Pada Allah. Simpan matlamat tu. Buat kerja kerana Allah, sebab kita nak pergi jumpa Allah. Kita bukan nak pergi jumpa setan, kita bukan nak mengadap benda lain, kita nak mengadap Allah. So, apa benda yang kita nak buat, pastikan bahawa kerana Allah. Sebab aku nak jumpa Allah. Jangan ada kono-kono yang lain. Maka jalan yang nak menuju pada Allah tu, adakah jalan senang? Tak. Macam-macam ujian nak sampai. Macam saya nak mari tadi, ujian banyak. Dah masuk kereta tertinggal pula, dah patah balik pula. Naik lebuh raya, jam pula jalan slow ni, siapa pula. Sampai dekat Long Pongsu pula, jam. Siapa ni tak gerak kereta ni pula dah. Nasib baik saya gerak awal pada rumah pukul 4. Kalau saya gerak pukul 5.30, tak ada tuan-tuan. Rupa lori terbakar atas jambatan tu, dekat Long Pongsu tu. Jam gila tuan-tuan, gila pun tak jam macam tu. Masya Allah. Dia mesti ada halangan. Serupa itulah kita nak menuju pada Allah, kita ada halangan. Maka halangan itulah nama dia ujian. Hadapilah ujian itu, berkorbanlah. Itulah pengorbanan.